tengok orang lawan kufu. Edin Vizca Im. Lagi Kaim. Ayo menang dah. Ada dua. Kaim. Halik. Dan Edin. Kaim pun lawan. Okey, jom. Tepi. Jasmine dengan Mara tepi. Jasmine dengan Mara tepi. Tepi. Kau mengadil. 3, 2, 1. Fight. Masih bangun lagi. Edin mana boleh macam tu? Edin kena lepaskan dia. Yasmin dan Amara.